Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Makis merampas 140,000 kilogram serbuk bentonite dari India ketika pemeriksaan di Pelabuhan Labuan. Produk bernilai lebih RM50,000 ditahan kerana pengimport gagal mengemukakan permit import seperti disyaratkan. Menurut pengarah Makis, Nazrul Azman Mat Rahim, mengimport barangan tanpa permit sah merupakan kesalahan di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan 2011. Jika sabit kesalahan, pihak terlibat boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak lebih 6 tahun atau kedua-duanya sekali.